Eh, assalamualaikum. Good morning. On the way, on the way ke Ipoh sebelum menuju juga Nyai. Sekarang pukul 7 suku. Kita dah lepas highway. Selamat, so, tak ada jam dekat. Ini belah ni banyak kereta tu yang menghala ke KL. Kita ni alhamdulillah lah menghala ke utara. Tak jam sangat. Okey, jumpa lagi. Okay guys, assalamualaikum. Kita baru sampai Jalan Tapah pukul 8:30. Gerak tadi 7:50 daripada Rampang. Sekarang 8:30. Beritahannya pagi ni pun ramai orang, hari Khamis, weekday. Oh, nak balik mengundi ke sana. Okay guys, kita jumpa lagi . Okay, assalamualaikum. Inilah menu breakfast di RNR Tapah. Nasi lemak. Ini special mee hoon. Telur goyang ni pak. Mee ais, mee lu ais. Okey, dua orang macam biasa. Tak mandi bagilah. Okay guys, see you again. Bye. 3 Tekan juga gitu ni nak buat YouTube. Ini nak dihentian Tapah. Kita baru lepas makan. Nak gerak ke Ipoh mengambil Adam sebelum menuju ke Hatngai. Geng-geng BM ni, geng-geng BM. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum. Tak apa. Okay guys, ni guys punca guys. Sebab lori terbabas tengah jalan ni. Nampakkan jap. Ni lori terbabas. Ni punca dia. Ni tak tahu macam mana lah. Sebab ni jalan tengah menaiki bukit je. Nampak? Habis divider tengah tu disapu. Allah Akbar. Okeylah, itulah punca dia. Jam sekejap. Okey, jumpa lagi. Okey guys, pukul 1:20 lelok berkumandang azan zuhur. Kita sampai di RNR Gurun. Tadi singgah Ipoh lama sebab tunggu anak tu habis kelas kolej je. Anak sulung tu dalam 40 minit juga lah tadi. Tak kat Ipoh tadi. Highway ok, lepas Pinang tu tak jam clear. Sebab ni weekday kan. Shell RNR Gurun Utara, Route 1 Murai Batu. Ok, nanti kita jumpa di border. Okay guys, sekarang kita berada di BHP Changlun. BHP yang terakhir, apa, petopam yang terakhir sebelum border. Saya kasih full tank dulu sebelum masuk border. So harap kat siam nanti tak payahlah nak minyak apa kan. Ini BHP Changlun 2 km depan tu border dah. Jumpa lagi. Ok guys, kita dah lepas border Malaysia custom. Ok, depan ni dah Thailand punya immigration. Ok, ni belah kiri kita ni free duty. Siapa nak shopping free duty sini? Tak tahu lah murah ke mahal, tak pernah tengok lagi pun. Alright, ok, kita di immigration Siam, Thailand. So, hari ni tak ramai Alhamdulillah. Passenger sekarang semua kena turun dan queue kat situ.
Ni driver saja. Guys, jumpa lagi guys. Okay, now dah settle immigration. Kita di custom. Sekejap. Di custom pula. Settle custom, terus kita masuk. Bye. Okay guys, settle semua. Immigration, custom semua settle. So, dia pun kena knock. Lori banyak. Sekarang macam Malaysia lah. Kena beri singkat dulu lah apa-apa. Orang ni legal. Assalamualaikum. Masuk, nengam-nengam nak masuk siang ni. Gelap pula ya, macam nak hujan tak. Mana buku? Okay, so lepas ni kita akan pergi ke kedai Kak Ajah. Kita nak makan dulu. Kita nak makan dulu, siap dulu. Baru kita pergi ke Anjay lah. Okay guys, jumpa lagi. Bye. Okay guys, kita sudah berada di Danok, di kedai Kak Ajah. Ini lah menu kita untuk hari ini. Tengah hari, semua dengan kelaparan. Nang-nang masuk ke siap hujan lebat. Hujan lebat. Nasi goreng, nasi goreng pataya. Ayam goreng. Ayam goreng. Ini apa? Ibu ni apa? Tu apa? Assalamualaikum guys. Okay. Kita berada di Danok, boleh lepas makan. Tadi hujan lebat eh. Ni baru kurang sikit. Kedai Kak Ajah Restoran. Depan ni The Vista Hotel. So, depan tu tepi jalan tu banyak lagi kedai. Ni kedai Kak Mah. Okay, jumpa lagi. Okay, ni jalan menuju ke Hanyai dari Danau. Kereta tak banyak. Tengok nombor plate Malaysia pun tak ada. Kita akan singgah dulu di macam biasa di PTT. PTT sebelum bandar Hanyai. Okay guys, jumpa lagi. Sekarang kita berada di PTT Hanyai. Besar PTT. Aku tak siap lagi. Cafe Amazon. Seven E. Ini baru buat guys. Tu yang tengah tak siap tu apa benda lah. Okay, jumpa lagi. Okay, kita macam biasa lah ya. Masuk sini, burger je, burger. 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 Nak ambil pula ayam ni? Air? Air tak ada. Ini dah Hawaii. Apa tu jadi apa yang ambil?
ni hotel kita. High season. Tu ada apa? Tu yang tu. Dia bagi double decker and twin beds. Hai saja. Toilet. Ah, toilet simple lah. Balcony. Tu kereta kita dekat bawah. Okay guys, baru sampai. Jumpa lagi. Alright. Okay guys, kita nak pergi dinner. Ni hotel kita. No, kita nak naik tutup pergi ke Lee Garden. Ujung lagi, masuk lagi. Ada tu ujung. Adik, adik. Okay guys, now dapat tutup. Tutup tunggu depan hotel dia. Kau pun semalam kan ada depan tak tak bunyi. Sekejap eh. Lap. Sekejap lap. Saya nak tengok YouTube eh. Okay, sorry lap. Assalamualaikum. Okay guys. Ni apa bawah ni? Oh apa ni? Kilang. Dengkel. Pegang dia. Ha. High season. Wah, ada 99 minimum. Agak tak lagi sebenarnya. Ada lagi. Ni depan pegang ada ni. Tak boleh ni korang nak. Ada tu. Triumph guys, Triumph. Daripada hotel ke Lee Garden dalam 3 kilo je. So orang tutup ni charge 100 baht sahaja. Okay lah. Grab lagi mahal. Oh ada bar tu lah. Oh macam best lah. Bar tu tempat pelepak. Kita sambung ya. Ini pun ada macam-macam jual lah. Alright, nanti kita jumpa lagi. Bye. Guys, kita dah sampai Lee Garden. Tak ada, tak keluar. Tak keluar langsung. Oh, dia ada buat stage lah guys. Ni stage apa ni? Stage. Stage ada artis menyanyi tu. Hari ni kurang ramai orang lah. Sebab weekday kan. Lagipun hari Sabtu ni ada PRN kan. So kurang orang lah. Ni kedai-kedai food yang tepi jalan tu lah. Sebenarnya boleh tahan dengan orang ni eh.
Kita tengah mencari stall yang boleh duduk 5 orang. Tak ada, 4 je. Okay, kita mencari tempat guys. Jumpa lagi. Bye. Kita akhirnya dapat duduk dengan order. Makanlah. Tak ada kat sini juga. Minum goreng tak? Kena goreng. Tengah menunggu. Nak goreng tak? Tu dah tentu ada bihun goreng. Nak minum goreng tak? Pecah goreng. Bihun goreng tak? Kan jangan balik bilik lapar tau. Tak masa nak buat orang sedih tak ada. Ada tu kopi apa ni? Boleh. Dia nak main lagi tapi ada paksa je pilih. Tengok ni dia masak apa. Ha. Masak apa? Kalau sup. Sup nono lah. Jangan habiskan, ya Allah. Adik, bagi kakak sikit. Ni apa ni? Prak tai? Ha? Ha? Prak tai. Kan, ni. Prak tai. Prak tai. Sarang burung. Okay, guys. Kita jumpa di next video. Nasi goreng telur mata. Okay, ais. Ini apa? Yang kita order hari ini. Ini apa tu? Sarang burung. Ha, no, sarang burung. Tak tahu lah sarang burung apa. Sarang burung gagak apa. Ini apa tadi bu? Pacai. Patai. Baby Grab Crab Amin. Suasana Lily Garden. Tengok dia lukis tu lawa kan. Sama kucing. Cantik tu. Nice. Okay, so sana depan Lily Garden guys, lobby Lily Garden. Tak ada apa sangat. Ada stage depan tu tak tahu. Stage apa tu. Okay, suasana Lily Garden hari Khamis. Weekday. Tak ramai orang.
Oh, durian besar-besar tu. Besar kan eh? Misi mencari food tapau bawa balik hotel. Dia nak beli souvenir untuk kawan-kawannya. Kitchen. Ha? Kitchen. Dah kitchen. Yang kita pergi dulu first time kita pergi dulu ke sini. Kitchen banyak kan. Banyak kedai tutup lah ni. Tutup. Tu dah buka. Ni granting. Oh, shark fish tu. Ada shark fish tu. Ikan jerungnya. So ekor ikan jerung tu. Jumpa lagi. Ada basker. Basker. Basker Lee Garden. Budak ni dah kepenatan guys. Perut dah kenyang. Hanya yang penat. Guys, kita nak balik gerak dah. Nak tutup, nak balik hotel. Dah makan semua tadi. Dah beli souvenir sikit-sikit. Dah makan. Shortcut jalan lorong. Jadi tu video dah kat kereta ni. Yang battery tu. Ha, boleh balik kereta tu. Ah, jom. Tak buat kereta ni dia. Selain dia buat yang apa? Dia dah battery erok dia punya battery tu kat. Pergi dengan sisi kita dulu. Ini kau foto. Oh, sini jalan clear ke eh? Tak tahu je pusing mana ni. Ha. Lengang. Lengang. Dari kesesakan. Okay, jumpa lagi. Bye. Thank you.
tangkapan, tangkapan, tangkapan tadi. Mertabak. Ada ingat sebab apa saya? Ini orang pun made them jaga roll out them eyes.